Okey, istilah gig work ataupun pekerjaan gig atau ekonomi gig ini semakin biasa didengari di kalangan rakyat Malaysia. Dan ringkasnya, ekonomi gig ini ialah pasaran buruh kontrak jangka pendek atau kerja bebas, freelancing yang dilakukan oleh individu yang dipacu teknologi digital. Ada yang melihat pekerjaan gig ini sebagai kerja sampingan atau cara untuk menjana duit poket. Tetapi dalam keadaan dunia berdepan dengan pandemik COVID-19 ini, dengan pengangguran yang semakin tinggi, apa nasib ataupun hayat ekonomi gig ini? Dan bagi yang terlibat, sejauh mana mereka bergantung kepada pekerjaan gig ataupun gig ekonomi ini? Dan untuk bercakap mengenai perkara itu, kita bersama dengan saudara Fauzul Khalid, bekas pekerja gig. Assalamualaikum Encik Fauzul. Pertama sekali, mungkin boleh kongsikan kepada kami berapa lama berkecimpung dalam bidang freelancing ataupun ekonomi gig ini, dan apa tugas-tugas ataupun kerja yang dilakukan? Actually saya dah secara sambilan terlibat dalam freelancing dan gig ekonomi ini lebih kurang 7 tahun lah, sejak 2014. Semasa tu saya bekerja sebagai SEO manager. SEO is search engine optimization. So at that time dia memang high in demand. So apart from doing SEO for my employer, saya juga buat SEO untuk klien-klien di luar sana lah. And then selari dengan my qualification, saya graduate sebagai accountant. Kebanyakan tugasan move around ni lah, business planning, project management, proposal writing and a bit of fundraising juga. Tempoh tugasan it varies, tapi it basically ada yang 1 minggu, ada yang sampai 3 bulan. So for example, kalau benda-benda ringkas macam proposal writing, lebih kurang 1 minggu ke 2 minggu. And then benda-benda yang lebih rumit like project planning, business planning atau strategic planning, I will makan masa lebih kurang 3 ke 4 bulan lah. Cik Faizul, biasanya apabila kita sebut gig ekonomi ni, freelancing ni, ramai yang mungkin memberikan fokus terhadap pekerjaan seperti e-hailing, Grab, banyak lagi lah pekerjaan yang semakin popular yang membuatkan rakyat Malaysia ni buka mata terhadap gig ekonomi ini. Tetapi sebenarnya ada, seperti kalau diikutkan apa yang disebutkan oleh Fauzul tadi, ada pekerjaan-pekerjaan yang memerlukan kemahiran yang agak tinggi, bukannya seperti low skill worker. Bawa kereta pun perlukan skill, tapi mereka yang tak ada kelulusan pun boleh bawa kereta juga. Tapi di mana sebenarnya mereka ini boleh mencari platform untuk golongan profesional, terutamanya golongan collar putih yang mungkin berhadapan dengan risiko pengangguran di saat kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini? Platform online banyak. Antara yang saya boleh bagi contoh seperti Fiverr, Upwork, GigX Global. Macam saya sendiri, saya banyak bergerak atas GigX Global lah. Sebab GigX Global memang fokus kepada pekerjaan on the business side. So dia perlukan kepakaran you sebagai accountant, sebagai corporate communication writer, macam itulah lebih kurang. So itu antara platform yang boleh kita go on untuk cari gig contracts. Cik Fauzul, tapi setiap pekerjaan tu ada pro and cons dia. Kalau freelance ini, apa cabarannya bekerja secara freelancing ataupun dalam bidang ekonomi gig ini? First of all, before you start in freelancing or gig economy, you kena make sure that you punya professional network tu agak strong lah. Meaning to say, there are people out there yang akan recommend you to do any particular job based on your skills. Okay, that is number one. And then with every contract, the first few weeks of assignment, you kena get to know the employer or the company that you work for, because setiap company unique, and then it's always kind of a steep learning curve lah. Untuk tahu why this company buat sesuatu tu, cara dia buat. Setiap company unik, so you kena faham cara company tu. And then bila you buat freelancing gig economy, kadang-kadang you dapat multiple contracts at once.
at one time maybe ada 4-5 project that you kena fokus. So you kena pandai agihkan fokus dan you punya pemikiran tu lah. Because tak semua 4-5 project tu berkisar tentang benda yang sama. So you kena pandai agihkan perhatian you. Lepas tu bila freelancing or gig economy ni, you banyak dekat rumah. So kalau kat rumah banyak distraction lah. Kan? Kadang-kadang macam saya sendiri, anak datang kacau nak ajak main and all that kan. Dia nampak bapak dia dekat rumah, dia ingat bapak dia boleh main dengan dia. Padahal bapak dia tengah busy kerja ni. So benda-benda macam tu kena jagalah. Lepas tu quality kena sentiasa tip top, because as a gig economy, it's not hard for the company or the employer to drop you. Kalau you punya delivery tak bagus, and then it's hard for the subsequent contract to come lah. Gig economy or freelancer rely heavily on word of mouth. So you always have to be on top of your game. Kalau you drop the ball sikit, nanti word travels and then you susah nak dapat kerjaan lah. Itu antara cabaran dia. Cik Fauzu, selain daripada waktu kerja yang anjal dan juga memerlukan kita berdisiplin dan menentukan produktiviti pada tahap tertinggi, apa lagi yang boleh kita belajar daripada sepanjang tempoh PKP ni 3 bulan dan sekarang ni dah masuk fasa pemulihan? Kita lihat ramai yang mungkin memilih menjadikan ekonomi gig sebagai pilihan. Jadi apa yang boleh kita belajar, melihat ke hadapan, bergerak ke hadapan daripada dalam bidang ekonomi gig ini? Personally, saya rasa gig economy banyak berkait dengan work from home, working remotely kan. So semasa PKP, rasanya 80% daripada workforce work from home. And I think it works. Apa yang kita boleh belajar is that kita sebenarnya tak perlu depend highly on a permanent employment contract if we wish that to be our lifestyle lah. Meaning to say, dalam bidang profesional ni banyak peluang yang boleh orang kata take advantage of. And then sebenarnya kita, because ada internet, kita sangat berkemampuan untuk buat sesuatu pekerjaan tu without pergi ke office, dan also buat sesuatu pekerjaan tu with our skill dengan multiple employer. I think that's very possible. And then through PKP, I think kita nampak rakyat Malaysia ni sebenarnya berbakat. Kan, all of a sudden ramai muncul depan kamera, ramai buat live video, jual barang live, kan? So I think the rate of survivability tu akan jadi quite strong lah if gig economy and freelancing dari segi kelayakan dari segi pekerjaan yang profesional ni akan meningkat naik. Baik, terima kasih Saudara Fauzul Khalid, pekerja gig ekonomi, berkongsi berkenaan dengan normal baharu bidang pekerjaan, terutama dalam ekonomi ataupun pekerjaan gig yang sebenarnya mempunyai potensi yang sangat luas, terutama dalam menambah pendapatan, bukan saja menjadi sebagai side money ataupun duit poket, tetapi menjadi sumber pendapatan utama jika betul caranya dan mempunyai etika kerja dan disiplin dalam memilih tugasan-tugasan atau kerja yang diambil. Terima kasih Saudara Fauzul Khalid di atas perkongsian tersebut.